Ruhe und dann am Parkhorn. Ich habe den hier, ne? Tuh. Itu. Wah, ini curut. Curut saja. Dah ikan api kecil saya. Pooping. Pooping pula. Curut. Hey. Curut. Curut makan popi. Curut ada makan. Tapi masalah curut kecil sangat. Kecil sangat, umpan sama besar dengan dia. Mana nak masuk mulut. So, dah sangkut.
Ait. Ait. Ah sudah. Adik. Adik. Oh. Kata. Ha, first time strike kata. Sudah. Singa tak masuk. Okey, tak kata. Ada ada ni apa pattern ni? balik buat gulai sedap noh. Ha. Oh, adik nak makan buat gulai. Oh, tak mau. Kan. Esok. Ni simpan dah. Buat apa? Nanti makin ni. Oh, besar bos go. Aduh. Ha. Track kata. Itu. Jangan naik motor terbalik lagi. Esok pun kita balik. Tak kata balik rumah. Matuk. Baik. Ya. Aduh. Ikan lah. Tu. Alhamdulillah. Ini kan masak. Masak? Nah, apa ikan? Sekok. Kaharuan. Ini nak masak. Abang. Mimi. Tak jauh saya mengai. Alhamdulillah. Apa syekor? Kenapa tak ambil? Ni ikan luar ni. Tu nak ikan banyak tu. Dia tangkap ikan tu. Dapat tekok lagi. Alhamdulillah. Curut sahaja. Nanti tak payah, curut tak payah. Curut sahaja. Oh, dia dapat seekor. Nanti tadi tak ambil bekah. Apa seekor? Anak lepas balik ya. Kenapa balik ya? Makan ikan ya. Seekor je tak cukup. Kita lepas balik lah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okay. Balik. Bye. Terbaik. Jom. Okay. Jom balik.
dah 3 ekor strike. Strike 3 ekor, katak seekor. Ikan 2 ekor. Ikan 2. Okey, terima kasih semua. Jumpa lagi lain waktu. Assalamualaikum. Right.